Pihak berkuasa wilayah pembangunan Iskandar Irda dijangka bakal membangunkan pertanian berkonsep moden tahun depan. Ia merupakan sebahagian daripada perancangan Irda mempelbagaikan portfolio perniagaan selain menjamin keselamatan bekalan makanan negara. Pihaknya telah memohon peruntukan berjumlah lebih RM10 juta bagi menjayakan projek perintis tersebut. Kita bermula dengan of course kita ni minta peruntukan daripada federal, insyaallah as I speak ni proses memohon untuk peruntukan tu sedang berjalan. Kita harap tahun depan at least kita boleh memulakan sekurang-kurangnya menyediakan infrastruktur untuk tanam moden. Beliau menjadi tetamu dalam program Selamat Pagi Malaysia.